Ok, ok, hallo, hva er det? Nien er på hele metan, ja. Metan vil ha kva, så min tar du ole. Hva du? Hva er det vi vil ha kva? Like et hål, like et hål. Hva tuller da, ma? Hva tuller da, nye? Hva tuller da, ma? Hva tuller da, ma? Å, hva tuller da, ma? Nibo, ma? Nibo, ma? Ah, Jeg vil ikke si at jeg ikke har råd til å ta med meg. Jeg vil ikke si at jeg ikke har råd til Amja lotte yi na amja ne Alif ti tu le khayi le lo khla le mo ngela lo a tu kera le ge de ho ma ta ne mo a Okay kera bgle kwa sa ra le kina Alguien va a hablar, a ver si pinta de mo. ¿Es que quién era? Sí. Va a la casa, va a
아, 레오나. 이 프로콜레 블랙 아, 뭐 기름 거. 네, 다 꽈르. 치고 시갈라. 다라라. 왜 와샤 푸드라 두냐나. 그래서 아이 푸드 칠루 될래. 레지다 지라 이제 오 엄마라 엄마 블러 컬러나 얘네 아 코니야 와 해야 하나 아 오치 치마 블러 오케이 나도 가야 오치마 블러 나도 가야 레 이제 제가 와 차라 얘야 아 봐 차라 가야네 아 와 드미르 블러 드미르 블러나 아 나페 누구니나 근데 제 뭐 메타네 잘 모르니 응 이게 모르니야 네 봐 모르니야 아, 이다 럭키 드로. 아, 오, 좋네. 이다 러브. 또 러브. 봐 봐. 우리 가 그걸 알잖아. 그다음에 그럼 달래 루치 안 달래. 과사 달래. 아, 위에 배너. 아, 차라리 배너 누워 드릴라. 아, 비죠. 이거 쓰죠, 이거 하나. 쓰죠, 이거 하나. 쓰죠, 이거 하나. 쓰죠, 이거 하나. 내가
Pluto, Kumbo, Angel, Hey, Rova, Ma, Injeta, and Bai. Jadi lagi dah letak lah mah. Saya lagi kira tahu ni ada. Kira betul pun kita cium awak ni dah letak. Kita dah letak hari ni. Kau ni, apa kau minum dah lah? Tak cukup panas, kan? Kita cukup panas. Kita ada lotte, kan? Kita cukup panas. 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 Kita Okay guys, ini cuma kita lalu cari orang mili mana, apa ni? Kemah kerja pun kau pernah papa lah hal mana? Kau kau lepas papa lah, lalu kita lalu mana? Kau kau lepas ni? Kau kau lepas apa ni? Nak kill blood mana? Kau kau nak kira konser ini kuah? Main lagi. Bagi ni. Bagi ni ada dua orang yang mahu ni. Okay, ini bukan murah, dah lalu lagi tu kerja. Kita bagi orang kita pelan lah, apa ni ni? Aku pelan lah, we lima. Wah, kita pelan. We'll be right back.
Ya, guau, mara.